aku stres sangat-sangat bila dengar ada kencing manis. Akan nak admit tu memang lemah betul badannya. Ya Allah. Rupanya cik-cik ada kencing manis. Oh, 16. Bila saya dah jumpa ni, kadang 7. Kadang-kadang, kadang 7. Kita nak maintain 5 je kalau boleh. Masa akak masuk tu, akak dijangkiti kencing kotor, okey? Rupanya cek-cek-cek rupanya ada kencing manis. Akak memang dari keturunan pun sebab arwah ayah akak pun memang dia meninggal pun sebab kencing manis. Kena potong kaki dia. Akak kontrol lah. Akak tak tahu masa dah keluar daripada tu. Yang Allah. Sambil badan akak kurus lah. Awak mikirkan, Allah, macam aku tak nak makan ubat hospital. Aku memang tak nak. Sampai doktor tu marah, doktor. Mana? Mula-mula akak amalkan yang belum jumpa ni, akak ikut doktor tu. Dia kata suruh amalkan pagi-pagi minum air masak tu banyak-banyak dengan jadual makan tu. Pukul tengah hari, lepas tu pukul ni sekian. Lepas tu kan, pun tak boleh juga turun. Turun sikit je. Dia turun tapi tak mau maintain yang apa yang saya nak. 9, kadang nak balik. Lepas tu, bila saya dah jumpa ni, saya buang tu. Tengok daripada testimoni yang akan selalu scroll. Okey je aku cakap. Itu yang saya minat tu. Bacaan gula akak sekarang kadang terkalah akak kontrol kan. Akak makan ni sebenarnya dah habis tau benda ni. Kalau betul-betul boleh continue ni. Dua pagi, dua petang. Dalam masa sebulan aku rasa memang boleh terus dah tak ambil. Tapi walaupun akak makan selang-selang. Okey je aku rasa. Tapi dekat badan memang terasa dalam masa seminggu tu kadang rasa macam badan kita ringan lah. Turun daripada katil pun dah zup. Lompat aja aku. Akak punya jadual kerja akak. Aku 3 pagi akak dah keluar. Pergi basah. Tengok kadang 3 pagi, kadang 2 pagi akak dah keluar pergi kilang. Akak yang akak teruja sangat tu. Itulah masa akak hantar catering rumah doktor tu yang dia cakap. Akak ni makin sihat dia cakap. Ya ke? Saya memang suggestkan lah. Kalau orang yang ada kencing manis tinggi, better lah ambil ini. Cuba dulu. Makan ikut jadual lah. Pagi 2, malam 2. Pagi 2, malam 2. InsyaAllah lah. Kalau ikut itu, insyaAllah dia akan mesti akan turun tau.